saya nak tukar kunci motor Ego ni. Kalau dah test fitting apa semua okey, convert kunci Ego, Ego S. Sebab kunci saya ni apa-apa kunci pun boleh masuk. Dah banyak kali kunci hilang, bawa motor langgar lubang ke langgar bonggol, campak. Cuma saya lagi berkenan kunci Ego S, nampak lagi cantik, lagi kemas, nampak moden sikit berbanding kunci Ego first model ni. Tapi ada part yang kena modify. Hari ni kita modify sama-sama. Tapak sini semua sama. Tak ada modify apa pun, lubang skru tak ada modify. Clip tak ada modify, semua BMP. Kunci tengkuk pun sama, standard. Tak perlu modify apa, cuma plastik cover ni, bahagian cover set. Kita start dulu. Okay. Dan ni kunci Ego S datang dalam packaging macam ni, daripada Yamaha Indonesia, daripada Shopee yang beli macam biasa. Harga dalam RM70. Itu agak seri RM75. Saya masuk dalam kad peram lama, tengok harga dia RM68. Tak masuk pos lagi, tu saya beli. Ada discount agak-agaknya sikit. Kalau tak silap saya, Ego first model ataupun Mio Sporty dekat Indonesia sana dah memang standard pakai kunci macam ni. Ataupun mungkin saya silap. Ni kunci Ego, tapi yang ni dah tukar brand yang Yaguso yang ni. Tak tahulah kisah silap macam mana. Kena semua kunci. Tapi tak apa, hari ni kita ada kunci baru. Nak tengok dulu apa beza kunci ni dengan kunci Ego S. Ego S punya anak kunci macam ni, ada cover penutup keselamatan lebih sikit agaknya, berbanding kalau Ego punya kosong macam tu je. Tapak sama, soket pun sama. Seat punya yang ni, buka seat pun sama rasanya. Kalau tengok daripada gambar semua sama, sebab saya tak ada panduan apa-apa pun ni. Saya just tengok berdasarkan gambar tu, beza Ego S dengan Ego sama ke tak, nekat beli je lah. Tak ada beza apa sangat pun. Yang ni boleh cabut. Ada satu skru yang pegang cover dia. Tapi untuk cover ni tak boleh masuk pada Ego biasa. Kalau modified mungkin boleh, tapi better kalau kita tukar masuk Ego S. Kunci lama ni dia ada getah kat sini. Cover tak nak bagi benda ni masuk air. Saya ingat saya nak ambil dulu yang kat sini, masuk kat sini. Nak cabut macam ni tak lepas. Kena, kalau paksa mungkin boleh. Yang Ego S punya ni pun sama. Cabut dulu pin dia ni. Dia sebab kat dalam dia macam tu, tekan dia daripada dalam, boleh cabut balik. Getah ni sebenarnya tak pakai pun tak apa, tapi sebab yang kunci lama ni ada, dapat lah terlindung sikit daripada air, shock ke, gaya-gaya macam ori motor sikit. Pen ni angkat balik, boleh pakai macam biasa. Bau kemas sikit eh, ada getah macam tu. Kalau daripada segi luaran, daripada segi kualiti, yang Yaguso punya ni lagi berat. Yang Ego S punya, yang made in Indonesia, macam ringan sikit. Kunci dia ada logo je, tak ada nombor. Punya mechanical switch kuat, lagi kuat pada yang ori motor punya kot agaknya. Tapi okey lah, boleh pakai RM70. Bukan RM700 eh. Kalau ada Z ni mahu RM700. Build quality okey, semua perfect, tak ada defect apa pun. Cat semua cantik. Saya rasa original, memang original, cuma original kilang Indonesia. Kalau tie Yamaha, tie Yamaha rasanya yang tu copy. Dia tak ada logo Yamaha ni, tak ada dekat kunci. Walaupun dia sengit ke bawah, dia tak ngam kat tengah, tapi still ada logo Yamaha, still acah-acah original. Kalau kau nak beli, banyak pilihan dekat Shopee sana, boleh usia. Ada yang ada logo, ada yang tak ada. Ada yang brand kunci yang ada logo diorang kat sini. Ada yang lagi murah pun, RM30 pun ada. Banyak pilihan. Sekarang kita nak pasang. Dia kalau Ego first model, dia ada cover plastik bulat sini satu. Nak kena potong sikit. Jadi saya ni kena fikir, macam mana saya nak potong ni?
setengah jam carving bentuk dia. Part ni yang paling susah sekali, carving bentuk bulat dia, bentuk bujur dia ni. Guna pisau, tak ada alatan lain tau. Cari-cari dia tak jumpa, saya punya KK pun tak tahu gimana. Tapi alhamdulillah okey. Ini first time buat. Okey lah. Jadi juga bentuk dia. Sekarang ni fit-fit ngam-ngam. Tak ada kikir, look kikir kat tepi-tepi ni. Tapi tak ada. Saya ingat saya guna tak pasir kot. Macam ni dah ngam. Rasa tak ada masalah rasanya. Okey kot. Kunci seat sama je. Saya dah cabut dulu, boleh tahan nak cabut belakang ni. Semua cover set kena cabut, kena cabut lampu belakang. Semata-mata nak cabut benda ni. Tapi demi sebuah konten, kita cabut. Sama macam dalam gambar Ego S, Ego lebih kurang je. Sedikit update untuk fork ni, terkeluar sikit. Kalau yang mana tengok video sebelum ni, saya tukar fork. Jarak masa antara video ni dengan video sebelumnya lebih kurang sebulan lebih agaknya. Saya pakai satu skru je, langgar lubang apa semua. Bonggol tak ada masalah, masih stick lagi macam biasa. Fork pun dah jadi lembut sikit pada sebelumnya. Waktu mula-mula pasang tu agak sedikit keras. Yang ni okey, tak ada masalah. Painting rumah roller yang sebelum ni tu, saya pakai balik yang sedia ada hari tu, okey, cuma dia sekarang ni dah makin kuat bunyi rumah roller tu balik. Belum masa kita nak tukar puli dengan rumah roller tu. Nanti. Function. Tapi sebenarnya bukan kunci Ego S je boleh tukar pada Ego first model ni. Kalau tengok YouTube Indo sebenarnya banyak lagi model 125i. Macam Novo punya. On off, lock handle dengan lock seat semua dekat satu kunci. Tapi yang tu macam extreme sangat untuk saya buat. Nak kena buat lubang skru lain apa semua. Tapi buah hati, nampak kemas. Nampak macam, rasa macam tak sabar lah isi early udang. Simple je video kali ni, simple. Tak ada apa sangat pun. Jumpa lagi dalam next video. InsyaAllah. Tapi bunyi dia ni, bunyi on off ni, satu muazzam dengar.